Topik kedua, KJ, soal um, kontroversi yang berpanjangan di mana kali ini bukan lagi uh, disebut secara tersirat tapi secara terbuka nampaknya ada dakwaan yang hendak dibuat terhadap Tun Daim, Tun Daim Zainuddin iaitu hmm. bekas Menteri Kewangan dan orang yang dilihat dekat dengan Tun Mahathir Mohamad. KJ, saya rasa ini um, satu topik yang delicate, yang sensitif tapi perlu disebut secara, kalau boleh, secara terbuka yang mampulah. Memang dah wujud tanggapan di luar sana bahawa ada ada kemahuan daripada pihak tertentu untuk menghukum dan juga memberi isyarat kepada sesiapa saja kalau dilihat terlalu berlawanan dengan pihak kerajaan ataupun ada sejarah yang tidak berapa cantik dengan individu besar dalam kerajaan, ada kemungkinan you will be in trouble. Mm. Dan ini tanggapan yang orang bisik-bisik tapi everybody is talking about it. Uh, tak bermaksud kita memberi apa-apa pengadilan. Kami dikeluar sekejap tak tahu putiran. Tetapi memang dari segi optiknya, if you are an enemy or you are an opponent of the those in power today, uh, watch out. Ya. Yeah itu yang menjadi perbincangan di kalangan uh, orang ramai adalah sama ada ini merupakan sebuah ataupun satu siasatan yang yang wajar diadakan seperti mana yang uh, digambarkan oleh SPRM dan sebagainya ataupun adakah ini seperti mana yang yang dinyatakan ...oleh uh, isteri kepada Tuan Daim, Tuan Naimah, uh, sesuatu yang merupakan uh, usaha untuk melunaskan dendam politik. Hmm. Dan suka tak suka, walaupun proses ini akan melalui proses uh, mahkamah, mahkamah orang ramai ataupun the court of public opinion juga perlu diuruskan... Uh, Tun Daim sudah pasti dikenali sebagai bukan hanya bekas Menteri, bekas Menteri Kewangan, bekas Menteri tugas-tugas khas, tetapi juga seorang usahawan Melayu antara usahawan Melayu yang paling awal berjaya lah pada hmm. 80-an seorang developer yang sudah pun menjadi jutawan pada usia yang muda. Uh, jadi uh, bagaimana nak mengurus supaya ini dilihat sebagai satu siasatan dan satu perkara yang melalui proses undang-undang um, dengan uh, adil hmm. dan uh, tanpa sebarang campur tangan ataupun uh, unsur paksaan uh, itu saya rasa uh, menjadi perkara penting untuk menjaga kredibiliti siasatan proses ini hmm. itu situasi yang yang seidealnya tapi saya tak tahu, KJ, macam mana kita nak ataupun pihak kerajaan boleh meyakinkan mereka yang skeptikal bahawa ini adalah soal uh, dendam politik. Dan perkara ini dah tentu akan berterusan dengan isu-isu lain ataupun individu-individu lain yang juga dipanggil untuk uh, disiasat oleh SPRM dan sebagainya. Anak-anak pun mahadir saya fikir dah ada dalam berita masing-masing dipanggil uh, dan dah tentu pihak ini akan menyiasat um, tapi the act of calling itself is maybe the point hmm. sama ada ia membawa kepada dakwaan ataupun sabitan tapi bila dah jadi cerita that itself is the warning shot um, itulah tanggapan sama ada dah tentu tak ada siapa dalam kerajaan yang akan kata ya kami campur tangan yang kata no this is nothing to do with us but how do you sell that message Yeah, dan satu lagi perkara Syaril, adalah bagaimana nak di tak perlu dijelaskan pun tetapi bagaimana nak mengurus persepsi hmm. kenapa benda ni tiba-tiba hmm. jadi siasatan hmm. bukan uh, saya rasa bukan sesuatu yang baru hmm. yang diketahui oleh uh, sebahagian daripada hmm. elit dalam negara ini iaitu tundaim Tundai Tundai ini memang kaya memang kaya so, ya yeah. dah berpuluh tahun yeah. Why now ha. so saya rasa kalau mungkin orang ramai mungkin mereka tak tahulah ada yang, yang tak tahu pun yeah. yang, so, yang orang ramai pun tahu ha? this is a, i mean the, the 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 lay person hmm. kalau tanya the lay person menara ilham tu siapa punya mungkin hmm. ramai yang tak tahu tundaim hmm. punya tetapi hmm. those in the know dia tahulah daripada dulu menara ilham tu tundaim hmm. punya so soalan dia adalah kenapa selepas all these years tiba-tiba benda ni uh, jadi pertikaian hmm. ataupun perlu di disiasat. Hmm. Um, sama juga dengan uh, kes uh, kalau betul kes uh, yang melibatkan uh, anak-anak Tun Dr Mahathir uh, sama juga I mean kes-kes yang melibatkan uh, Mirzan dan sebagainya adalah kes-kes hmm. yang berlaku puluhan tahun dahulu. Hmm. So the issue is why why now? Uh, but anyway itu tidak menafikan bahawa kalau sekiranya ada sesuatu yang perlu dijawab, di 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 apa, di uh, disiasat mesti dibuat. Hmm. Cuma macam share kata tadilah dia akan menimbulkan tanda tanya, why dan adakah ini mempunyai uh, agenda yang selebih daripada apa yang kita melihat. Hmm. Ya. For what it's worth, pesuruh jaya SPRM uh, Azam Baki uh, mengatakan bahawa dah dapat izin daripada Jabatan Peguam Negara untuk mendakwa Tun Daim. Cuma disebabkan Tun Daim sekarang ni di hospital jadi SPRM menangguh uh, keputusan uh, bukan menangguh keputusan, menangguh uh, tindakan untuk bawa ke mahkamah dan mendakwa. Hmm. Uh, KJ, untuk but, but menutup. Just Syaril, uh, kalau kita cuba letakkan diri di di kalangan orang biasa lah. Adakah mereka ini melihat uh, bahawa ini satu lagi contoh uh, pergaduhan contestation elite dalam negara kita yang sebenarnya tidak akan membawa apa apa pun uh, perbezaan ataupun mereka akan rasa bahawa oh ini adalah bukti bagaimana institusi negara boleh uh, mempertahankan orang biasa kerana dia akhirnya hmm. akan dapat membawa mereka yang uh, dituduh ialah uh, atas tuduhan-tuduhan salah guna kuasa rasuah hmm. ataupun apa-apa uh, ke uh, proses pengadilan. Saya fikir itu yang mungkin setakat ini mereka yang suka kepada tindakan ini akan cakap macam tu iaitu rakyat di bawah suka apabila elit-elit yang kaya yang yang mungkin sumber kekayaannya tak pernah dijelaskan ataupun tak pernah tahu uh, ada sorakan dalam segmen-segmen tertentu uh, pada muka selama ini hidup senang kami di bawah ni susah dan mungkin pihak yang elit yang sekarang dalam kuasa mengatakan see the public is with us Rakyat bersama dengan kami apabila uh, mereka yang patut didakwa dan disiasat itu disiasat. Tapi saya nak sebut benda ni slippery slope lah dalam bahasa Inggeris. Hmm. Uh, yes, right now certain people are in power and uh, you know tak kena. Tapi jangan terkejut kalau satu hari nanti perasaan dari bawah anti-elite, anti-establishment marah kepada sesiapa yang ada sesuatu yang perlu dijelaskan ini, dari segi kekayaan dan sebagainya, boleh juga terkesan kepada individu lain. Uh, so, you know, be careful what you wish for lah. Saya rasa this, this, this sense of, kalau ada lah, kalau ada sebarang usaha mengapikan sentimen uh, tak suka kepada pihak tertentu disebabkan kekayaan, um, one day you never know who might fall. Yeah? Um, when the guillotine falls. Well, I mean, it, it's always good to Scream off with your head, off with their heads, until it's your head mm. yeah that's uh, <laughs> on the floor, yeah.